Ready stock kita ada Iris Executive Ruby Red, Iris Active eh. Kita ada ready stock untuk Iris Active Passion Red. Active Passion Red, kalau Executive Ruby Red, kod warna berbeza eh. Right, dan kita ada ready stock juga untuk Iris Executive Ocean Blue. Loan approve minggu ni dapat kita. Proton Iris mempunyai 3 pilihan spek, iaitu Proton Iris Standard, Executive dan juga yang full spek Active. Untuk yang di depan mata kita di paparan skrin ini, warna merah, warna biru ni, okay, yang bawah sekali tu merah Active, yang biru dan merah yang atas ni spek Executive. Okay, ada beza sikit eh untuk spek Standard dan juga Executive dan Active. Untuk spek Standard, dia punya CC engine 1.3 sahaja. Untuk Executive dan Active, dia menggunakan engine 1.6. Okay, lagi tinggi lah. So, engine dia lebih power. Sebenarnya, Proton Iris ni dia merupakan kereta hatchback kategori segmen B, sama segmen dengan Honda City hatchback dan juga Toyota Yaris. Kalau dari segi enjin, perbezaan dengan Honda City hatchback, okay, Honda City hatchback menggunakan enjin dia punya CC 1.5 sahaja. Proton Iris Executive dan Active ni menggunakan enjin 1.6, so lagi tinggilah dia punya CC berbanding Honda City hatchback. Dia punya horsepower sama eh. Honda City hatchback horsepowernya ialah 109. Proton Iris Executive dan Active pun dia punya horsepower 109 sama. Cuma dia punya torque performance dia beza sikit eh. Untuk Honda City hatchback, dia punya torque ialah 127 Nm torque. Dan untuk Proton Iris Active dan Executive ni 120 saja Nm torque. So sedikit sajalah perbezaannya eh. Dia punya sizing sebenarnya hampir sama sahaja, cuma design sangat berbeza lah eh. Ada City hatchback, design dia lebih lowered. Untuk Proton Iris ni, design dia lebih tinggi dan lebih tegap. Okay, dua-dua kereta yang bagus. Honda City hatchback pun dia ada kelebihan kekurangan dia tersendiri. Proton Iris pun dia ada kelebihan dan kekurangannya tersendiri. Pilihan di tengah anda, tak ada masalah, boleh pilih mengikut citarasa masing-masing. Okay, untuk Proton Iris Active dan Executive memang 100% menggunakan enjin yang sama. Okay, 1.6. Maksudnya kalau anda drive Proton Iris Executive dan anda drive Proton Iris Active, sama saja pergi dia, rasa driving experience, suspension, handling sama 100%. Yang membezakan antara Proton Iris Executive dan Iris Active ni, dia punya decoration dia, dia punya accessory dia. Anda boleh tengok eh, kalau untuk Proton Iris Active ni, dia punya decoration dia banyak sikit lah. Dia ada konsep white body, dia punya leather, ada lining-lining merah dalaman dia, dashboard dia pun sama eh. Anda boleh lihat eh, dia punya konsep dalaman dia pun ada lebih banyak decoration, luar pun sama. Okay, untuk Iris Executive ni dia more kepada simple looking lah. Pun macam tu, pendapat saya Iris Executive pun cantik juga. Cuma nak lebih nampak stylish, sporty looking, memang Iris Active lah eh. Dari segi size boot belakang, bonet, size body, ruangan cabin dalam, sama sahaja, 100% sama untuk Proton Iris Executive dan juga Proton Iris Active. Untuk anda yang memang suka modified kereta, saya sarankan better ambil Iris Executive je kan, nanti boleh modify sendiri, rim boleh tukar lagi cantik, lain-lain body kit ataupun yang lain-lain, Android player boleh modify kemudian. Untuk mereka yang mungkin tak minat untuk modified-modified ni, nak beli kereta terus guna apa yang ada saja, so ambil Iris Active, beli dah lengkap, dia ada decoration modified dah, design dia dah memang sporty, tak perlu fikir-fikir nak modify apa-apa. Alright, so ini estimate bayaran bulanan, saya sertakan di penghujung video ni untuk anda tengoklah eh, perbezaan bayaran bulanan untuk ketiga-tiga spek Proton Iris Active, Iris Executive dan juga Iris Standard. Untuk anda yang nak tahu lebih lanjut berkaitan kereta Proton Iris ni, boleh WhatsApp saya di talian 0134054279, site Proton Sedunia.